ガリガリチャーチキン。ルーティー。34 my god 35 36 37. Hi friend, orang ke jodoh nanti berkaham ke tini naro ini video malu juga tini ke angani nala sung para pajak yang gula kati muka ingat sung tini tam kali ni exercise buat dia exercise siapa ni tai tai kita buat dia buat dia kali siapa ni yang body orang lain aja, dok aku pun lah, body sih pun lah, kau nak hari, mana ikut dek kau? Okay, sama dulu. Pas dah nunggu macam ni, om kan mama, kita masih tuan mama, nak bising bawa game tung tung tiru mobile lo, pas di, he dah? Ni pun tahu sahaja. Sims. Sims, zaman macam ada nata mo? Debra. Oh Debra mana? Ek, dua, tiga. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, oh my god, 35, 36, 37, 38, 39, 40, my god, 40, 41, oh, 42, oh, my 42, what can you go up the one? So, I never, okay. Mana kita boleh hegabit? Jangan korang korang mah. Ek. Kali kali. Berhenti. Eh, ek baru kan, mama. Asal mana? We'll be right back.
Parece que está rápido. Mamá. Lenta, né? Are you comedy me? Bye.